Allah datangkan kepada kita 3 contoh mengetuk minda kita. Daraballahu masalan, daraballahu masalan. Allah bagi contoh pada kita. Yang pertama, isteri Nabi Nuh dan isteri Nabi Lut. Isteri Nabi Nuh, dia tak suka juga dengan suami dia, dia pun tenggelam dalam laut tu sekali dengan anak lelaki dia juga. Adapun isteri Nabi Lut, dialah antara orang yang menyumbang kepada ajaran yang kotor itu, pegangan yang kotor itu, sehingga kan dialah yang memberitahu kepada penduduk kampung bahawa Nabi Lut sedang menerima tetamu yang handsome lawa, iaitu daripada kalangan malaikat yang nak menebalikkan penduduk-penduduk di situ. Hak yang bagi tahu kat orang kampung kata Nabi Lut menerima tetamu yang lawa ni untuk mereka nak buat kerja jahat ni, bini dia lah orang yang terlibat. Sehingga kan bila Allah Ta'ala kata dekat Nabi Lut alaihissalam, keluarlah Nabi Lut daripada kampung kamu, alaisa subhu biqarib, subuh dah dekat dah ni, cepat keluar, sebab waktu nak musnahkan daripada subuh. Ketika keluar itu, isterinya tidak ikut bersama. Ada sebahagian riwayat kata dia ikut lari juga, tetapi malaikat pesan, lari terus, jangan toleh ke belakang. Isteri dia tengok juga, jatuh, dia berum kena sekali dengan dia habis terbalik dengan kaum yang dilaknat oleh Allah. Okey. Adapun Siti Asiyah dalam keadaan suaminya, sebahagian riwayat boleh buka buku Ustaz Zahzan pun ada. Kalau nak buka dalam yang awal lagi daripada Ustaz Zahzan nakalkan daripada kitab yang antara yang awal lagi, yang Ibnu Katsir punya, namanya Bidayah wa Nihayah. Dalam tu siap cerita lagi bagaimana dirantaikan tangan Asiyah dan dirantaikan kaki Asiyah, disiksanya untuk duduk di dalam kediamannya sahaja oleh Firaun, dengan diletakkan besi yang besar ladung itu supaya isteri dia tak boleh keluar daripada bilik dia itu. Okey. Dua gambaran ini boleh tengok. Yang pertama dalam surah Nuh. Dalam surah Nuh cerita tentang keluarga Nabi Nuh. Allah Ta'ala kata kepada Nabi Nuh ketika itu, masa Allah Ta'ala memusnahkan keluarga, salah ayat, tak beradab dengan Nabi begitu. Ketika Allah Ta'ala menenggelamkan isteri dan anak Nabi Nuh itu, Allah Ta'ala menggambarkan peristiwanya kepada kita dengan munajat Nabi Nuh dengan mengatakan, innahu min ahli, wahai Tuhan, yang tenggelam tu keluarga aku. Maknanya seolah aku Nabi kamu, takkan, please bagi peluang. Allah Ta'ala jawab, innahu laisa min ahlik, innahu amalan ghairu salih. Nanti tengok dalam surah Nuh, tengok dalam surah Nuh. Allah kata, itu bukan keluarga kamu kerana perbuatan dan tindak tanduk mereka itu bukan daripada perbuatan orang yang soleh. Jadi jelas kepada kita bahawa untuk membentuk satu kepribadian yang tinggi, dia bermula dari amalan. Faham tak faham cerita nombor 2, tapi perbuatan kita itu menunjukkan kita berpegang dengan agama. Sebab itu dalam Islam, pakaian, kekemasan, pergerakan, akhlak menjadi topik 3 yang paling besar. Tauhid, syariah, akhlak. Sebab tu Nabi sebut dalam hadis, dalam Al-Quran, wa ma innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Hadis Nabi, aku dibangkitkan untuk menyempurnakan akhlak. Dalam Quran, wa innaka la'ala khuluqin azim, kamu berada pada akhlak terbaik yang tinggi, lebih tinggi daripada itu. Wa innaka la'ala khuluqin, ala khuluqin, atas akhlak baik. Nabi ada di atas akhlak yang baik. Maksudnya akhlak baik sini manusia biasa, atas akhlak baik sini, di atas akhlak baik Nabi over daripada orang lain. Jadi proses paling besar sekarang untuk membentuk jati diri kita sebagai orang Islam adalah akhlak. Sebab itu hari ini dalam kita nak membangunkan masyarakat, jangan tengok orang muda semata-mata. Kita mesti tengok macam mana Nabi bagi tahu, bukan daripada kalangan kami orang yang tidak menyayangi orang muda dan tidak menghormati orang tua. Dia mesti naik bersama.
Dia tak boleh kita siapkan program untuk orang muda tetapi kita mengabaikan orang tua. Tak boleh. Kita program orang muda, kita sayang, kita puji, kita sanjung. Tambah pula maaf macam sekarang. Maaf, saya sebut saja dulu, bukan saya nak bergaduh atau saya sengaja nak masuk dalam topik, tak, nak bagi faham dengan contoh terkini, tapi bukan kita nak bincang yang tu. Kita nak bagi tahu kata macam sekarang, bila berlaku pembunuhan di New Zealand, orang-orang pakat menyalahkan orang yang main game. Orang game pula membangun dengan mengatakan game tak salah dan sebagainya. Orang-orang lama ni ketinggalan zaman. Itu dah membuatkan kita berat sebelah, sama ada kita menyokong game yang merosakkan atau kita menyokong game yang tak merosakkan. Kita dah berat sebelah. Patutnya nak bina manusia, dia kena naik sama-sama. Pandangan orang dewasa kita kena ambil, pandangan orang muda kita kena hormat. Jadi kalau kita letakkan kayu timbang taranya, orang dewasa nampak bahawa dengan kamu main game tumpukan masa. Maaf, mereka bercakap berdasarkan kepada tengok anak-anak yang ada di depan mata mereka. Bila asyik main game, tak bercakap dengan orang dan sebagainya, tak erti cara nak hidup dan sebagainya, membuatkan mereka rasa inilah bukti bagaimana mereka boleh memberontak. Adapun orang muda pula tengok, dia kata, tak, kami yang duk main game. Pasal apa? Kami main game, contoh, saya main game Candy Crush, tak buka pun kedai gula-gula. Saya tak jadi tokek gula-gula pun. Saya main game Candy Crush, saya tak buka tokek kedai gula-gula pun. Saya main Dinner Dash yang masak-masak tu kan. Saya main game masak-masak, tak jadi tokek tukang masak pun. Macam mana saya main tembak-tembak saya jadi pembunuh pula? Boleh faham tak? Itu pandangan mereka yang duduk dalam situ. Jadi bila kita ambil, kita harmonikan kedua-dua pendapat, sebab Nabi ajak nak membina generasi, nak membina masyarakat, dia ada kaedah dia, ada 7. Saya bagi kesimpulan dulu. Kita timbang tara dua-dua. Yang ni kata ya, yang ni kata tak. Apa contoh dia? Supaya mereka ini jangan terlalu banyak sangat luangkan masa, supaya mereka yang ini pula jangan terlalu jumut. Bila digabungkan bahawa dapatlah kita kayu tengah. Apa dia? Untuk menjaga keharmonian dan kesejagatan, manusia perlu mempunyai pemikiran yang A1. Nak dapat pemikiran A1 bukan main daripada main game sahaja. Dia kena ada perhubungan antara manusia. Jadi kalau main game setengah jam, duduk dengan manusia kena setengah jam. Kena bersembang. Bukan main kenuri, pi ambil nasi kenuri, duduk makan balik. Dia kata, aku dah pergi kenuri dah, aku dah jumpa semua orang. Jumpa lain, sembang lain. Hang pergi ziarah tak Tok Nek hang? Awak pula, aku tak ziarah Tok Nek aku pergi ziarah rumah dia. Hang bagi salam kat Tok Nek. Assalamualaikum Tok Nek, Tok Nek sihat? Salam, okey. Lepas tu masuk, pergi main handphone, duduk. Tak. Dia kena duduk, layan Tok Nek kita. Tok apa abang? Dah makan? Nak saya suap Tok makan? Dan itu baru betul. Nampak? Faham tak tau? Ya. Barulah identiti umat Islam itu terbina dengan melayani kedua-duanya. Jadi macam mana cara dia? Nabi letak 7 cara. Ambil kesimpulan dia, senang. 7 cara membangunkan manusia berdasarkan 3 tajuk utama kita bagi tadi. Isteri Nabi Nuh, isteri Nabi Lut. Maknanya, maaf, sekejap. Tolong tengok saya. Ada setengah orang yang bila dia duduk dalam perbincangan macam ni, dia rasa macam mana? Dia kata apa? Kami tak kot. 20 tahun dah okey lah. Jangan abang, jangan kakak. Bini Nabi pun kena terpedaya dengan dunia. Apatah lagi orang macam kita. Boleh faham So 7 cara untuk membina jati diri dan membangunkan bangsa. Nabi habaq ni hadis. Payung dia Quran tadi lah. Kedua-dua mereka semua ni ada dalam 7 ni. Pertama, an yuhsina ismuhu, cantikkan nama-nama keturunan kita. Cantikkan. Jangan buh nama ikut dan jangan reka nama ikut dan. Mereka nama macam-macam hari ni tak tahu. Mai ikut mana idea reka tu pun tak tahu. Dia tak syok ustaz, takkan asyik nama Muhammad. Jangan. Kan disebut tu oleh Nabi dalam satu hadis baginda Nabi yang mulia. Nabi kata apa? Ada satu orang tu,
dia dikeluarkan daripada syurga, daripada neraka untuk masuk ke dalam syurga. Atas sebab Allah Ta'ala kata, siapa yang ada nama kekasih aku keluarkan dia daripada neraka masuk dalam syurga. Nama Muhammad dengan Ahmad tu alasan kukuh untuk keluar daripada neraka masuk dalam syurga. Sebab tu jangan heran kenapa orang-orang alim kalau kita tengok nama mereka Muhammad bin Muhammad, ataupun contoh nama Imam Syafi'i Muhammad bin Idris, simple je nama dia Muhammad bin Idris. Sebab apa? Ambil nama yang mulia. Bila kata ayyuhsina ismuhu, nama baik. Tengok Siti Maryam, apa makna Maryam? Maryam maknanya Abdullah. Makna Maryam Abdullah. Nama yang baik, bukannya kita reka bagi jadi baik. Reka. Hari ini zaman. Jadi maaf. Sekiranya kita ambil kaedah USM lah contohnya. Sekiranya kita ambil satu formula tadi, an yuhsina ismuhu, dengan kajian yang kita buat berdasarkan formula memberi nama yang Nabi bagi. Nabi kata apa? Nama yang baik ialah nama yang berkait dengan Allah Ta'ala. Abdul Razzaq, Abdul Quddus. Ni semua hadis lah, nanti tuan-tuan tengoklah. Abdul Quddus, Abdul Salam, Abdul Wahub. Bukan. Bolehlah Abdul Wahab, Abdul Wahab tu okey lah, tak ada masalah lah. Tu Piramli nak didik kita, dia nak didik kita. Boleh juga mahfiz tu itu apa cerita anak bapa. Boleh lah. Tapi poinnya nak kata Abdul Razzaq, Abdul Quddus, Abdul Salam, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Wahhab, Abdul Jalil, banyak Abdul Malik, banyaklah Abdul Rahim, Abdul Halim, banyak. Nabi kata yang ni nama paling baik. Nabi kata yang kedua pangkat dia nama para anbiya wal mursalin. Nabi dah bagi formula cara nak pilih nama. Yang ketiga, ambil nama orang-orang soleh, maknanya daripada para sahabat sampai tabi'in, sampai banyak tu, berapa ribu ulama ada nak buh nama anak-anak kita. Itu kaedah dia. Nabi tak kata pun ambil nama ni bubuh sini, pi corner tang sini, ambil tambah tang sini. Kita reka. Jadi kalau kata kita ambil struktur kajian dengan meletakkan struktur nama golongan yang baik, kita boleh rasa, oh sebab itu kot generasi hari ini ada kegoyangan. Boleh faham tak? Beza dengan orang yang duduk di Palestin. Suatu hari, dah lajak ni. Dia sebab bila sambung dia tak boleh berhenti dekat tu, faham tak? Dia kena amanah, kena cerita. Okey, macam ni. Abu Khadijah, kira saya ni bukan gila mikrofon tau. Saya boleh berhenti sekarang juga. Tapi memandangkan amanah, saya cerita sikit saya, lepas tu berhenti ya. Tengok. Kan peristiwa yang diceritakan oleh, saya selalu cerita dalam Kembara Pulau Pinang, saya selalu cerita sebab cerita ni menyentuh saya. Anak muda yang berusia 17 tahun yang matanya pecah sebelah kiri disebabkan kena bom di Gaza. Dia tengah main dengan kawan-kawan dia. Bom ni dia bukan jatuh dekat dengan dia, bukan bom jatuh tang meja ni dia duduk tang sini. Kalau jatuh tang sini, duduk tang sini, tak jumpa dah. Relai. Ni bom jatuh tang ujung tu, dia duduk tang sini duduk main. Bila letupan tu kuat, bom tu dia tu terpelanting. Dia punya glaukoma ke apa tak tahulah, hancur, pecah, bom. Tekanan bom tadi tu pecah mata dia. Jadi bila dibawa dia pergi ke hospital, yang cerita ni adalah orang yang operate dia, pakar operate kita di Malaysia ni. Siapa? Salah seorangnya Dr. Jamnul Azhar Mulkan. Famous kan nama tu di Penang, Dr. Jamnul Azhar Mulkan. Dr. Jamnul cerita kat saya, dia kata bila budak tu mai, dia operate mata budak tu bagi elok, jahit semua. Bukan bagi elok, tak, budak tu tak ada mata dah sebelah, buta, tutup. Okey, tambah sikit. Orang yang buta mata sebelah, mata dia sekarang digantikan dengan mata kaca. Itu tu Presiden Kemboja sekarang, Hun Sen ke apa nama dia kan? Dia tu, dia Kemboja sekarang, mereka sayang kepada orang Islam. Sebab masa dia bergaduh dengan Pol Pot, dia orang Pol Pot dulu yang lari pergi minta bantuan Vietnam. Masa perang berlaku, mata dia kena tembak. Pecah mata ni, dia jatuh. Siapa belah dia? Orang Islam yang belah dia. Saja maklumat bagi tahu kat tuan-tuan. So, bila mata budak tu dioperate, disedangkan dia daripada tidur, dia punya pengsan dia tu, dia punya ubat bius ke apa tak tahulah. Bangun,
Dr. Jamlul tanya dia, ya ghulam, masmuka, wahai budak, apa nama hang? Budak ni habaq, nama aku Muhammad. Lepas tu dia tanya, hang Muhammad bin apa? Aku Muhammad bin Muhammad. Hang Muhammad bin Muhammad bin apa? Aku Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Dia ditanya, hang Muhammad yang ke berapa? Aku Muhammad yang ke-13. 13 direct semua nama Muhammad. Okay, tengok budak ni, tengok budak ni. Dr. Jamlul kata, dia kata, ana Muhammad talatashar, aku Muhammad yang ke-13. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad sampai 13. Lepas tu doktor kata dekat dia, ni isma', hang dengar aku nak cakap dengan hang. Mata hang sebelah kiri pecah. Mata hang sebelah kiri pecah kena bom tadi. Budak tu kata apa? Allahu Akbar, takbir dia. Dr. Jamlul terkejut, dia kata, aku heran dengan hang. Aku orang Malaysia, budak Malaysia sebelum lumba motor ganah. Sebelum lumba motor, jantan. Bila lumba motor accident, polis tahan. Hang patah kaki, hang mata pecah, aku bagi tahu kan hang kata Allah Akbar. Pasal apa? Apa jawab budak tadi? Muhammad yang ke-13. Apa kata dia? Ya doktor, laqad waqaftu aini ila Allah. Wahai doktor, aku wakafkan mata aku kepada Allah. Esok aku akan tuntut untuk masuk dalam syurga. Nampak tak? Kesan nama tadi tu.